wabarakatuh. Apa khabar semua? Hari ini Tok Mama nak berjumpa dengan hangpa lah nah, yang di luar sana. Tok Mama nak buat satu video pada sahabat-sahabat di luar sana yang apa mengikuti dia punya channel Tok Mama ni, Nur Muhammad. Video-video masakan Tok Mama. Tok Mama ucapkan ke hangpa terima kasih lah yang hangpa like, komen dan subscribe tu. Kepada sahabat-sahabat baru yang mula nak melihat dan menonton video Tok Mama ni, harap-harap hangpa janganlah lupa subscribe, like dan komen sikit di masakan dan video-video Tok Mama. Tok Mama juga di sini mengucapkan selamat tahun, selamat hari kemerdekaan kepada rakyat Malaysia. Kepada sahabat-sahabat penonton di luar sana, apa khabar? Sihat semua ke? Tok Mama di sini alhamdulillah sihat. Arak-arak hampa pun di dalam keadaan sihat dalam pemeliharaan Allah selalu. Okey dah, Tok Mama nak share hari ni satu resipi video masakkan bihun goreng. Bihun goreng ni yang mudah, senang sangat-sangat. Tapi no, walaupun senang, setiap orang dia ada resipi dia, bahan dia masing-masing. Setiap orang dia ada masukkan benda ni, dia ada tak ada masuk benda ni. Jadi yang kata senang tadi, bagi Tok Mama bahan-bahan Tok Mama, inilah yang tengok tu kan. Yang dia masuk ni, dia tak buat tu. Dia buat tu, dia tak buat ni. Jadi Tok Mama punya hari ni, resipi masakan Tok Mama, inilah selalu yang Tok Mama buat. Dia punya bihun untuk makanan selalulah dalam keluarga Tok Mama. Tok Mama masuk yang macam ni. Tok Mama bihun ni Tok Mama buat dalam setengah paket je. Malulah nak makan dua orang je kan. Tok Mama masuk sikit je lah. Cabai kering ni hampa ikut-ikut lah no, dengan bihun ni. Kalau hampa nak pedas, hampa boleh tambah lagi. Kalau hampa tak mau pedas sangat, agaklah 5-6 biji. Dan satu biji bawang besar, 3 ulas bawang putih, cuka sikit no, cuka sikit, kicap, sos cili, gobe, gobe, sawi, sotong. Tok Mama masukkan sotong. Kalau hampa nak masuk udang ke, hampa nak masuk daging ke, semua boleh no. Tapi Tok Mama masukkan udang lah, sotong hari ni. Okey, sedikit dia punya serbuk perasa, garam dan gula. Okey, kita nak tengok dia punya bawang ni. Tok Mama nak blend dulu. Tok Mama nak blend dulu no. Kita masukkan sekali dengan air yang kita rendam tadi cabai ni. Ini kita dah pandai no. Kita masukkan bahan cabai yang kita blend tadi. Dah pandai dah kuali kita. Kita masuk no. Masuk cabai yang kita blend tadi. Sementara dia nak betul-betul lah kan. Dia masuk cabai ni, kita masuklah dulu no. Kita masuk dulu. Kita masuk dulu cuka. Ni tu lah kata no, resepi ni dia masing-masing ni. Cuka ni Tok Mama agak-agak lah. Kalau hampa rasa tak berapa masak-masak, hampa boleh tambah lah. Tok Mama masukkan sotong. Masuk sekali semua benda dalam tu. Sotong. Garam. Kicap. Kicap ni kalau hampa rasa nak hitam lagi, hampa boleh tambah. Kalau hampa tak mau hitam sangat, hampa boleh kurang. Hak tu atas selera masing-masing lah nak. Atas selera masing-masing. Sebab resepi ni, bihun ni banyak orang pandai buat. Tapi bahan-bahan tu kadang tak sama. Bahan-bahan tu kadang tak sama. Ada yang masuk tu, ada yang tak masuk ni. Ini cara Tok Mama lah. Cara Tok Mama ni bukan cara sampai hari ni baru Tok Mama mula buat lah. Cara ni daripada Tok Mama yang ingat pandai masak bihun, inilah cara yang Tok Mama buat. Cara yang Tok Mama buat dari
Tok Mama ni tengok daripada mak Tok Mama. Ha, inilah cara Tok Mama. Ha, sebab orang semua pandai buat. Tapi ada yang masuk tu, ada orang tak masuk ni. Macam dulu-dulu ni mana ada sos tiram. Lah, orang ada sos tiram. Orang lah bubur. Ha, kalau dulu memang tak ada, orang tak bubur. Sebab tak ada. Orang tua-tua dulu dia tak kenal sos tiram ke apa dia. Ha, lah, baru orang lah bubur. Ha, tu kata resepi ni, bahan ni yang orang setiap orang buat di berlainan. Okay, no? Kita tunggu bagi dia betul-betul masuk dulu. Nampak gaya ni dah elok dah lah. Dia punya kicap dia ni dah elok dah. Kita masukkan. Masuk satu sudu gula. Secukup rasa. Dan sedikit rasa lah. Ni sedikit dalam dua sudu sos cili. Kita masukkan bihun. Kita masukkan bihun. Senang je resepi Tok Mama ni. Kalau hampa balik kerja kaluk-kaluk pun hampa dan masuk. Janji kalau tak ada soto, hampa nak buah udang kering ke, hampa nak masuk telur saja ke, apa yang ada dalam TI tu nak masuk boleh saja. Kadang-kadang kalau kawan-kawan kita mas, saudara-saudara kita mas kan, kita tak dah lah nak buat apa yang hak macam ni. Masuklah yang cara yang mudah ni. Okey, kita masukkan gobeh. Kita masukkan ke semua gobeh ni. Kita masukkan sayur banyak sikit. Sebab menu kesihatan dia punya sayur ni, dia cukup elok lah bagi kita kan. Masuk sawi. Masuk sekali sawi. Sampai lambak sekali dalam tu. Hampa lambuk sekali. Hampa kacau dia. Bagi sampai kena rata. Kalau hampa rasa kuali ni kecil, hampa boleh tambah kuali besar. Ikutlah nak. Ikutlah dia punya cita rasa dan juga kesenangan kita. Kalau rasa kita perlukan untuk nak bagi senang kacau, nak bagi kuali besar, hampa ambil. Tok Mama ni memanglah mudah. Memanglah ringkas sangat. Ringkas pun tak kacau orang, tak apa kan. Pada yang mana menonton ni, Tok Mama harap jangan lupa like, komen dan subscribe. Kita kongsi ilmu bersama-sama. Kalau hampa like, kalau hampa komen, kalau hampa subscribe tu kan. Hampa komen sikit di situ. Lambat-lambat lah pun Tok Mama akan singgah ke channel hampa. Kita sama-sama menuntut ilmu di dalam YouTuber ni. Jadi inilah kita berkenalan. Okey, kita tunggu bagi masuk. Okey, bihun Tok Mama dah siap. Dah cantik dah kan? Kalau hampa nak warna hitam sikit ke, merah sikit ke, hampa boleh dah masuk bahan-bahan tu lebih sikit, macam ni cabai ke, apa ke. Jadi Tok Mama macam ni pun okey dah. Tutup api. Tok Mama nak masukkan dalam kain ni. Dan udang. Okey, inilah dia bihun goreng Tok Mama, goreng bihun biasa je. Okey, siapa yang nak mencuba resipi Tok Mama ni, jangan lupa like, komen dan subscribe. Selamat mencuba bihun mudah dan mudah dan senang dibuat, cepat boleh makan. Okey, selamat mencuba. Assalamualaikum.